Dr. Su, bagaimana tahun baru pada pandangan ideal from you lah, Dr. Su? Sebab Dr. Su sekolah Melayu, berpuasa, malah puasa 6 lagi. So bagaimana tahun baru Cina ni boleh memupuk perpaduan bangsa dalam negara walaupun dalam keadaan kita PKP ni, dan Dr. Su pula duduk jauh nun di Sepanyol sana. Sedikit panduan untuk rakyat Malaysia sedang menonton, silakan. Sebab sebenarnya kita sebagai selebriti pun, kenapa saya puasa semua ini, sebab you have to lead by example. Jadi bagi kita pun, jika nak memupuk fasa perpaduan ini, bukanlah satu hari macam puasa sama. Untuk tahun pertama, saya masih ingat bila saya puasa, saya dikeji ataupun banyak gosip yang cakap saya kahwin Melayu ataupun siapa yang datang meminang. Tapi sama hari dah almost like, I think tahun ini merupakan tahun ke-10 saya berpuasa. Tapi saya pun merayakan tahun baru Cina, dan fan saya daripada dia memaki saya sampai hari ini, dia ikut saya berpuasa sebenarnya. Saya masih ingat kita duduk kat mamak semua, sebab ibu bapa saya juga, sebab kadang-kadang mereka daripada sekolah Cina, dan saya sebenarnya daripada sekolah rendah Cina, tapi saya sendiri, saya cakap dengan saya sendiri, saya nak masuk sekolah Melayu. Masa itu semua orang, ibu bapa saya pun cakap, Are you sure? Walaupun masa itu saya tak bertutur dalam bahasa Melayu. Jadi bila saya masuk pun, saya duduk dengan pelajar Melayu. Saya tak nak duduk dengan pelajar Cina, sebab saya dah tahu bangsa Cina, apalah perangai mereka. Jadi masa itulah saya tengok, anda puasa, boleh ke? Masa itu baru saya memahami. Jadi dia sedikit demi sedikit. Jadi tentang perpaduan ini juga, anda tak boleh secara meluruh, dan juga kita kena satu demi satu, sebab sekarang pun saya baru menjadi ikon Islamic Relief, jadi banyak lagi yang tanya lagi, dan saya juga menjadi ikon sebab ambassador bagi satu temple untuk cultural untuk yang tahun yang sebelum itu. Sebenarnya kita sekarang tak nak cakap dengan agama, kita nak macam kita nak buat kerja amal ataupun adakah agama itu sesuai dengan peribadi anda. Sebab apakah fungsi agama? Sebenarnya untuk menjadi seorang yang bagus. Jikalau agama Islam bagus untuk you, ataupun Buddhist, ataupun Christianity, kita saling memahami dan juga kita faham. Dan kadang-kadang kita nak lebih mendalam, kita pergilah turun padang untuk merasai dia. Sebab kita cakap perpaduan saja tak cukup. Untuk trend yang baru ini, kenapa saya masih buat lagi? Kenapa masih belajar lagi? Sebab sekarang untuk generasi yang baru, anda tak boleh marah. Anda buat dia copy saja. Jadi saya pun cakap dengan pelajar saya, sebab saya buat banyak online talk semua. Saya cakap, jikalau saya belum stop, anda tak boleh stop.